Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Iyah. Okey. Hari ni Nek Iyah nak masuk pakri ayam. Nak masuk ke cucu-cucu Nek Iyah nak balik sekolah lah. Gini sahabat-sahabat. Sebenarnya Nek Iyah ni bukan nak ajar sahabat-sahabat tu masuk, bukan. Nek, sebenarnya sahabat-sahabat di luar sana tu, sahabat-sahabat Nek Iyah tu lagi pandai daripada Nek Iyah. Tapi Nek Iyah nak tunjuk, Nek Iyah masuk pakri ayam ni nak pergi makan ke cucu-cucu Nek Iyah lah. Jadi Nek Iyah buat video. Nek Iyah nak tunjuk ke sahabat-sahabat semua. Bukan Nek Iyah nak ajar sahabat-sahabat. Gitu. Apa ni? Sebelum tu kita selawat dulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Okey, ni bahan-bahan dia deh. Kita perlukan ayam. Ayam ni, Nek Iyah potong. Kecil-kecil lah sikit. Lepas tu, kita perlukan apa ni? Bawang merah, bawang putih, halia, serai. Lepas tu, dah buduk-buduk kan? Tak boleh pedas tau. Nek Iyah guna lada ni, lada jarum ni, Nek Iyah buat biji gini je. Lepas tu, cik ribu. Sikit sesudu. Apa lagi? Sayur-sayur dia lah. Kerok. Kacang. Kobe bunga. Bubuh lah apa-apa sayur yang ada dalam peti tu. Ada orang ni bubuh. Bunga benda. Tiuk jagung apa sebab Nek Iyah tak ada tu. Nek Iyah guna je apa ada dalam peti. Lepas tu lada. Lada besar. Lada besar ni memang tak pedah lah. Tak apalah. Lepas tu kita bubuh. Sos tomato sikit. Dalam 2 sudu. Sos cili sikit. Sesudu. Dan sos tiram. Lepas tu garam lah. Garam dah sebut rasa. Okey. Sahabat-sahabat ni, hot ni semua ni, bawang-bawang kita ni kita tumbuk dulu. Kita tumbuk deh. Okey sahabat-sahabat, jom kita masuk. Ni, bawang-bawang kita ni semua ni kita tumbuk ni. Ni nak Nek Iyah tumbuk dah ni. Bawang merah, bawang putih, halia sikit Nek Iyah tumbuk. Tak ni Nek Iyah pun lupa nak oyak, kita guna serai 2 batang ni. Okey, sekarang kita masuk. Kita buat minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang minyak kita dah panas, kita tumis ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tumis bawang-bawang kita ni sampai naik bau, sampai jadi warna kuning gitu. Kita buh lada. Cili buh. Cili pink kita. Ini sampai dia garing lah. Okey sahabat-sahabat ni apa ni? Garing dah ni. Bawang-bawang kita ni sekarang ya bubuh ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
rasa goreng sayang kita ni. Biar dia salut dengan lepong-lepong tu. Biar dia kecil isi ayam ni. Teluk sekejap. Lepas tu kita buah air sikit eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita buah air. Okey sahabat-sahabat. Ni ayam kita ni masuk dah ni. Oh nak yang lupa tadi nak bu serah dah. Sekarang nak yang bu serah dah. Serah. Dah boleh mau buruk. Lupa tadi. Kalau pun masa nung ni tu. Nolik lah. Telur ayam kita ni masuk, kita boleh bubuh dah sayur gerah ni, macam ke carrot ni. Tunggu pula sayur kita tumpuk. Eh, sahabat-sahabat ni. Sekarang kita bubuh kacang. Kita bubuh lada 3 biji eh. Sebab budak-budak dia tak boleh makan. Tak payah nak potong lah lada ni. Takut pedas. 3 biji. Lada so. Lada so tak apa. Dia tak pedas. Dan kobeh. Kobeh bumi. Dan nak yang busuk sudi sikit dalam 2 sudi deh. Nak yang bubur sop tomato. Dan sop tiram. Garam. Ingat garam pun sikit je deh. Tak bersabar. Sebab suar tiram tu masin tu. Dan nak yang bubur sedikit rasa sikit. Kita rasa lah sikit rasa gerana. Okey, rasa dia pun pas dah. Okey ni sahabat-sahabat. Buduk-buduk eh, gerana ni. Ni makanan kegemaran cucu nak ayah. Okey, sekarang dah masuk dah. Saya tutup api. Hai sahabat-sahabat ni ho. Ayam paprik kita dah siap dah ni ho. Nek ya akan masuklah se menu. Walaupun se menu hari sebab cucu balik sekolah kan dia nak makan. Kadang-kadang ada kok tukar dia nak makan dia nak dia beli ada kok ha tapi kalau dia nak makan tu masuklah. Gitu. Okeylah sahabat-sahabat, Nek Ayah minta maaf dah. Segala kesilapan, kekurangan sana sini video Nek Ayah ni. Nek Ayah minta maaf sebesar-besarnya. Nek Ayah macam Nek Ayah kata tadi lah tu. Nek Ayah bukan nak ngajar masuk, bukan. So, Nek Ayah nak berkongsi, nak berkongsi. Nek Ayah masuk, dia makan cucu-cucu gitu. Bukan nak ajar sahabat-sahabat masuk, sahabat-sahabat lagi pada Nek Ayah gitu. Okey, Nek Ayah minta maaf lah segala kekurangan. Minta maaf sebesar-besarnya. Dan Nek Ayah ucapkan jutaan terima kasih lah kepada semua sahabat-sahabat Nek Ayah di luar sana. Subscriber Nek Ayah yang tengok video Nek Ayah. Nek Ayah terima kasih banyak-banyak. Nek Ayah tak ada benda cara Nek Ayah nak balas. Hanya Nek Ayah doakan anda semua semoga
dipermudahkan segala urusan, disihatkan tubuh badan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Okey. Sahabat-sahabat, kita jumpa di lain video deh. Bismillah. jangan jemu tengok video ni ayah deh. Okey, kita jumpa di lain video. Bismillahirrahmanirrahim. Bye bye.